Ketua Pengarah Kesihatan Dato' Dr. Nur Hisham Abdullah mengumumkan tiada lagi sidang akhbar harian berkenaan perkembangan coronavirus mulai minggu depan. Saya ucapkan terima kasih kepada yang hadir pada hari Sabtu ini. Kita tetap memberi maklumat terkini tetapi mungkin minggu depan kita akan jarakkan sidang akhbar dan saya ucapkan terima kasih kepada semua barisan hadapan iaitu media yang telah bekerja keras untuk bersama menjayakan bagi memutuskan jangkitan COVID-19 dalam negara kita, katanya. Beliau berkata demikian sebelum mengakhiri sidang akhbar hari ini yang menjadi rutin harian sejak negara dilanda pandemik itu sejak lebih 3 bulan lalu. Sejak lebih 3 bulan lalu, Dr. Nur Hisham yang turut dilabel sebagai manusia paling popular di Malaysia muncul di kaca televisyen setiap hari bagi memaklumkan perkembangan terkini COVID-19 di negara ini.